Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni saya nak buat seminggu collision. Okay, saya ada 12. Lepas tu, satu bag jelly bean. Cantik sangat kali dia. Saya suka. Okay, saya ambil yang small punya, saya tak nak besar. Lepas tu, semoga jalan dia bersebab. Saya tu ingat. Macam mana? Wangi. Lepas tu, dalam ni paling banyak. Ini semua dia ada pada mak dengan ayah saya. Ini scented Japan. Saya lekat. Okay. Dalam dia macam ni. Cantik banyak colour. Dia 30. Okay. Lepas tu, sketchbook. Saya tulis collection dalam. Dia punya tu macam ni lah. Yang ni dia punya dalam tu. Okay. Lepas tu, punya scrapbook. Yang ni saya lekat. Kepala ni. Sorry, Abang Raya. Okay, dari book. Ni pun saya lekat. Lepas tu, metallic colour. Ada 6 batang colour. Sorry, sorry Abang saya. Ni highlighter tu warna sangat bau. Dia bau candy. Ni pen smiggle juga, cuma tak nampak tulisan tu smiggle. Lepas tu jam, button, lipstick eraser ni unicorn. Lepas tu ni cuma tu. Madam, alas, highlighter kecil, comel. Okay, comel sangat. Wangi. Wipe. Oops. Okay. Dan jangan lupa subscribe, comment dan like. Okay. Kalau korang subscribe, korang boleh tengok hari-hari lah video saya. Ni beli kayu air kat sana Legon ada, kat LCC ada, kat My Town, IKEA, Ceras ada, mana-mana je ada. So kalau korang berminat, korang boleh subscribe, follow di IG saya dania.hdm ataupun miss.hdm. Okay, so bye-bye, see you next video, bye.